Suray, Uri, Suray, ¿qué ampa ya? Home, Luri, Luri. ¿Qué es? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? Gracias.
nak buat kena. Kenar kena apa? Aku ya cuci ya. Meter. Apa dulu abis ya? Beri jempol deh. Tidur bolnya dia kan. Kelapa. Lak kata colbe. Ya rara kan tuh di liar gitu. Hah? Ya sabun tuh. Mak buat kunyah dia tak. Kena cuci ya. Kena cuci saja. Anaknya cuci, ani buku ya, anaknya cuci ya lo. Apa? Kalau kau misal teh. Eh nanti. Saya mana ur? Saya. Saya. Oh ya. Is, tak relot anda ya. Ya. Kita pergi ke sini. Deh, lain. Is. Nah, latar nak ni ya? Nak bubur eh? Nak kena kena uduk kena? Coba. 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 Tin, co. Ini nak kawan ya? Sopi nak kawan. Enggan saat satri. Kenapa apa ya aku? Enggan saat satri nore? Isap tada 70 bar. 70 bar. Jam bar. Niko. Sesama tu. Yang kuli mana? Tiris tingan ke apa? Sesama yang kuli. Century. Century mana tu? Entry ke entry? Kenapa apa pun kuli? Kuli apa? Kuli jeram musa kat tadi. Kuli ini musa jeram. Kuli mana kita? Kuli apa pun. Niko kita senang kan pebostan kau itu. Chal, chal.